Hai, hari ini saya nak tunjuk macam mana kebiasaannya saya tanggalkan makeup. How I remove my makeup. Okay, mula-mula ikat rambut. Ikat dah bagi selak-selak rambut yang berselerak semak dekat depan dahi tu. Lepas tu, okay, ambil barang. Eh, bukan. Cabut contact lens. Buang. Tanggalkan contact lens lah. Ayo. Okay. Dah. Mata asli. Okay, lepas tu ambil wet tissue. Lap. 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 Lap keseluruhan wajah dulu. And then, okay. Saya tak guna kapas muka sebab pada saya kapas muka tu macam mudah tertanggal tau. Bulu-bulu dia tu akan melekat dekat muka macam tak betul-betul bersih lah. Saya gunakan dua produk dalam video ni. Satu, saya akan menggunakan dua produk untuk menanggalkan makeup saya. Yang pertama, makeup remover daripada Estee Lauder. Tada! Dan yang kedua, okey, tengok betul-betul rata-rata. Tengok betul-betul rata-rata kan seluruh bahagian mata, terutamanya sekali sebab bahagian mata kan makeup tebal sikit tadi kan. Untuk mata kiri pula, saya gunakan minyak Baby Johnson. Untuk mata kiri, saya gunakan minyak Baby Johnson. Dan boleh nampak hasil dia sama je. So, kesimpulan dekat sini, korang boleh nampak beza sama ada produk tu mahal ke, murah ke. Tak kisah kalau hasil dia memuaskan. Pada saya tak kisah tentang jenama. Sebab bagi saya, kalau mahal ke, berjenama ke, kalau tak serasi dengan kulit kita, tak guna juga kan. Okay, so boleh tengoklah result dia. Boleh sana sini. Bye. Tadaa.